Jackson, Fernando Forestieri dan juga Arif Aiman, trio yang cukup diguruni oleh mana-mana pasukan yang beraksi bertemu dengan orangnya dengan 4 atau 5 pemain pertahanan pasukan Jepun. Arif cuba membuka gerak di sebelah kanan untuk Arif Aiman, lepas masuk rangkaian penalti, ada hadangan Oscar Arribas. Ya, seperti apa yang saya katakan tadi Zaki, dengan kualiti yang ada oleh pasukan pemain-pemain pasukan diri ini, bukan mudah untuk mereka hilang bola. Jadi kita boleh lihat kombinasi di hadapan Arif Aiman ketika ini untuk Forestieri, rematan rendah. Tetapi di sana Alif. Kali ini untuk Arif Aiman, diberikan lepas Arif Aiman dalam kawasan penalti. Arif Aiman mencari near post, tetapi cemerlang juga Suhaimi Hussein, kerana pada ketika itu mungkin ada dua option, ada dua pilihan untuk Arif Aiman. Ya, kita lihat di sini beliau dapat melepaskan diri dan satu adalah Bergson, kedua adalah Forestieri sedang membuat larian, tetapi Arif Aiman sudah membuat satu keputusan untuk membuat rebatan terus direhatkan. Kali ini untuk Arif Aiman, JDT secara solo, begitu bersahaja Arif Aiman dalam kawasan penalti. Masih lagi Arif Aiman, lepas daripada Arif. Satu percubaan, beliau melakukan satu turning dan selepas itu percubaan kaki kanan terus kepada Suhaimi Hussein. Ya, satu percubaan baik, larian baik. Bola tersebut sebenarnya mungkin kalau rembatan Forestieri pantas mencari Arif Aiman di sini. Kelebihan yang dimiliki oleh Arif Aiman untuk melakukan terang ke tengah Bergson. 2-0. Hantaran lintang daripada Arif Aiman di far post berjaya disudahkan oleh Bergson da Silva. Perhatikan bermula daripada gerakan ini, Lim. Jadi kombinasi yang biasa kita lihat musim lalu, Arif Aiman, Bergson. Kita lihat Arif Aiman tahu di mana kedudukan Bergson. Beliau sudah melihat beliau berada di far post, tidak ada orang yang pemain yang menjaga beliau, dan hantaran yang sangat-sangat baik daripada Arif Aiman. Kita boleh lihat dapat melepasi 3 pertahanan dan juga penjaga gol. Jadi dengan mudah Bergson, gol pertama beliau pada musim ini dan juga assist daripada Arif Aiman. Dua pemain inilah yang kita biasa lihat musim lalu yang banyak hantaran dilakukan oleh Arif dan jaringan yang dilakukan oleh